Hospital Kuala Lumpur telah menerima kemasukan pesakit melebihi 150 orang yang melibatkan cedera ringan dan teruk akibat kebakaran dan melecur. Daripada jumlah itu, 16 kes melibatkan kematian. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya, kecuaian manusia juga antara faktor menyumbang kepada peningkatan kes luka seperti luka air panas dengan 40 kes akibat kelecuran pada tahun lepas. Beliau berkata demikian pada majlis Fourth Hospital Kuala Lumpur Burn Seminar 2017 di Shah Alam Selangor. Seminar dua hari itu bagi merangka perubatan terbaik merawat mangsa kebakaran dan melecur serta langkah rawatan awal yang boleh dilakukan orang awam.